Saya difahamkan pada malam ini seluruh negara menunjukkan tanda protes umat Melayu Islam betapa seriusnya kami menyerahkan kuasa pendakwaan, kuasa penangkapan, kuasa hukuman kepada sistem undang-undang. Sekali lagi, apabila yang telah berlaku 2-3 hari ini yang berkaitan dengan saudara Tan Chong Ren, tuan-tuan tahu dah nama tu. Tiba-tiba pula keluar kenyataan yang kononnya Tan Chong Ren ini tiba-tiba sakit mental. Saya nak bagi tahu tuan-tuan dan kami, barisan-barisan ahli-ahli pekidah seluruh negara, kami nak bagi amaran tuan-tuan, kepada pihak penyiasat, kepada IO yang menyiasat kes ini, kepada ketua-ketua polis daerah, ketua polis negeri yang menyiasat kes ini. Kami difahamkan sekarang ni kononnya ada gerakan yang cuba nak bagi ada surat sakit mental supaya kes ini boleh dibuang. Kami tahu di mana individu bersama yang bernama Tan Chong Ren ini berada. Kami tahu dia di mana. Dan kami tahu yang dia tidak ada surat gila. Dan kami nak tahu, pastikan bahawa kalau ada surat, kita nak tengok doktor mana yang sign surat itu. Hospital mana yang mengeluarkan surat itu. Dan apakah data-data rawatan berapa kali betulkan dia sakit? Rakyat nak tahu. Sebab apa tuan-tuan? Sebab apa? Untuk makluman pihak PDRM, orang Melayu Islam ni dah letih. Kita dah letih dengan apa yang berlaku dalam negara ini, bagaimana tipu helah dana cubaan yang cuba digunakan untuk menjadikan kes itu tidak sah. Dia bagi surat gila, dia bagi surat sakit mental, ada doktor keluarkan surat, kes ini dibuang. Tuan-tuan, kalau kita buka balik YouTube saudara Tan Chong Ren, saya nak ceritakan tuan-tuan sikit. Tuan-tuan buka balik YouTube Tan Chong Ren, tadi jam 7:30 malam, selepas solat maghrib, kita dah cuba buka YouTube dia. YouTube dia sudah disable. YouTube saudara Tan Chong Ren ini sudah tak ada dalam YouTube. Dia sudah deactivate ke? Dia sudah sembunyi ke? Okey, akaun TikTok dia sudah private. Tuan-tuan tahu tak apa yang ada dalam YouTube dia? Seorang yang dikatakan gila sudah buat satu video mencadangkan kepada negara dan dunia bahawa lagu negaraku ditukar kepada lagu negara China. Okey, diletakkan pula bendera China di belakangnya. Itu satu tuan-tuan. Dan apa yang kami dapati, orang yang dikatakan gila oleh pihak penyiasat, saya tak kata pihak penyiasat, PDRM kata gila, didapati kemungkinan sedang dirawat. Dirawat tak belum lagi jadi gila tuan-tuan. Kadang-kadang orang yang tension pun mendapat rawatan di klinik psikiatri hospital. Itu belum dapat lagi sah gila. Gila ni tuan-tuan yang dikatakan saudara Tan Chong Ren ini tuan-tuan, dia ada komen tentang pilihan raya Amerika Syarikat Donald Trump dan juga Kamala Harris. Come on! Syarikat MCMC, Suruhanjaya Komunikasi dan Multimedia Malaysia, MCMC kena lakukan siasatan. Ke atas akaun YouTube dia. Saya yakin MCMC Suruhanjaya Multimedia boleh buat benda ni. Buka balik YouTube dia, tengok balik bagaimana seorang yang dikatakan gila boleh ulas pula tentang pilihan raya Amerika, Kamala Harris dan juga Donald Trump. Wah, dahsyat orang gila ni tuan-tuan. Orang gila ni pula boleh bawa kereta. Orang gila ni pula boleh edit video. Boleh cadangkan untuk lagu negara Malaysia yang baru, lagu negara China. Tuan-tuan, this is too much. Saya nak bagi tahu kepada pihak penyiasat, pihak penguasa undang-undang negara, sudahlah. MCMC kena lakukan siasatan ke atas akaun YouTube dia. Saya yakin MCMC Suruhanjaya Multimedia boleh buat benda ni. Buka balik YouTube dia, tengok balik bagaimana seorang yang dikatakan gila boleh ulas pula tentang pilihan raya Amerika, Kamala Harris dan juga Donald Trump. Wah, dahsyat orang gila ni tuan-tuan. Orang gila ni pula boleh bawa kereta. Orang gila ni pula boleh edit video. Boleh cadangkan untuk lagu negara Malaysia yang baru, lagu negara China. Tuan-tuan, this is too much. Saya nak bagi tahu kepada pihak penyiasat, pihak penguasa undang-undang negara, sudahlah. Rakyat Malaysia bukan bodoh. Rakyat Malaysia sudahlah memperbodohkan. Dan jangan sampai, tuan-tuan, kami bagi amaran, jangan sampai orang Melayu Islam hilang kepercayaan kepada agensi penguatkuasaan negara atas tangan-tangan gaib yang berada di atas. Kononnya nak membela seorang gila yang hina mati caci agama Islam. Tuan-tuan, saya ulang lagi sekali. Islam agama persekutuan Malaysia. Islam bukan agama rasmi ya. Dalam perlembagaan dia tidak meletakkan Islam agama rasmi. dalam perlembagaan Islam adalah agama persekutuan. Kalau dia kata Islam agama rasmi, agama apa pula yang tak rasmi? So start from hari ini, seluruh rakyat Malaysia stop guna perkataan Islam agama rasmi. Dalam perlembagaan dia tak sebut pun Islam agama rasmi. Dalam constitution, perlembagaan dia kata apa? Islam agama persekutuan. Bermaknanya apa tuan-tuan? Islam is the only religion recognized by this federation. Tanah Melayu, Sabah dan Sarawak, Islam agama persekutuan. Jadi semalam saya dah ulas dah berkaitan dengan Islam agama persekutuan. Jadi atas dasar orang gila ni tuan-tuan, yang boleh bawa kereta, orang gila ini yang boleh edit video, orang gila ini yang boleh maki Islam, orang gila ini kononnya gila, yang boleh bagi komen pula, yang boleh buat video tentang pilihan raya Amerika Syarikat. Sudah-sudahlah. Jadi saya cakap terang, kes saudara Tan Chong Ren ini, kita monitor each and every inch, setiap inci kes. Bagaimana pendakwaan nak bawa kes ni, kita nak tengok. Dan bagaimana semasa sebutan kes di mahkamah, Pekidah Malaysia akan hadir. Kami akan tengok kes ini, kami akan teliti sehingga habis kes ini. Kita bagi amaran kepada pihak berkuasa, jalankan tugas dan amanah yang diberikan oleh rakyat. Rakyat serahkan kuasa ini kepada tuan-tuan untuk melaksanakan tugas menjaga keamanan negara. Tapi kalau tuan-tuan berada di atas untuk menjaga buntut-buntut orang-orang politik, kalau rakyat bangun jangan marah. Jadi kita tak mau benda-benda tu. Sebab tu tadi saudara Saifuddin, saudara Abang Din kita, dia kata apa? Kepada Menteri Dalam Negeri, dia kata, wahai Menteri Dalam Negeri Datuk Seri Saifuddin, kami bersama kamu, kami bersama kamu. So please take care of kami. Kami itu bukan pekida, kami itu orang Melayu Islam yang perlukan pembelaan. Sebab kuasa diberikan kepada tuan-tuan, rakyat beri mandat untuk Kementerian Dalam Negeri. Saya baru bercakap soal pendakwaan, sebab saya tak masuk lagi isu surat gila. Sekarang kita fokus kepada isu surat gila. Surat gila ini is very important. Satu dokumen yang boleh buang kes, waimah kes bunuh sekalipun. Jangan buat main. Surat gila ni lesen dia besar. Jadi orang yang betul-betul gila yang dapat surat ni tuan-tuan, jangan buat main lah. Jadi surat gila ni dikeluarkan oleh seorang doktor. Doktor yang tanda tangan itu bertanggungjawab. Dan kalau kata surat itu keluar, kita akan hantar siasatan kepada Suruhanjaya Pencegahan Rasuah Malaysia. Dari segi salah guna kuasa, ada tak salah guna kuasa doktor kerajaan maupun doktor swasta. Tuan-tuan, money you can buy everything. Yes, you can buy everything. Tapi dari segi sistem perundangan, you jangan silap. You silap itu genuine. Dan kita nak tengok pula sebelum surat itu keluar, apa dokumen-dokumen susulan, apa rawatan-rawatan susulan, berapa kali sila hanat ini sudah pergi buat rawatan sakit mental, berapa banyak ubat dia makan. Kita nak tahu semua tu, baru surat gila ni boleh dipertikaikan. Kalau tidak, rakyat Malaysia akan mempertikaikan integriti penguatkuasaan di Malaysia ini tuan-tuan. Maka SPRM standby. Bila surat ni keluar, kita nak siasat pula macam mana data-data, bagaimana apa lawatan-lawatan pergi berapa kali, ataupun sekali pergi besok doktor kata gila dah. Jangan buat main tuan-tuan. Hari ni pergi, besok doktor kata gila. Ataupun surat gila itu dikeluarkan selepas laporan polis dibuat. Kalau selepas laporan polis dibuat, siapa yang tu bertanggungjawab tuan-tuan? So I want to tell all of you, rakyat Malaysia bukan bodoh. So jangan memperbodohkan rakyat Malaysia. Hati-hati dengan setiap gerak diri anda. Okey? So kita beri amaran. Dan sekali lagi kita menyeru kepada seluruh rakyat Malaysia, walaupun badan-badan bukan kerajaan, NGO bai'ah ke tak bai'ah ke, NGO kebajikan ke, NGO Cina, NGO Melayu, NGO Kadazan, Iban, Murut, Bajau, keluar buat laporan polis. Selagi mana ada individu macam Tan Chong Ren ini, akan menyebabkan rakyat Malaysia hidup dalam tanpa ketenteraman. Tidak tenteram. Dan dia ada akta 504, 503. Sosma gunakan. Dan kita dapat maklumat tadi, Ketua Polis Kuala Lumpur dah maklumkan dah 3 akta dibuka. S233, SKMM, akta kanun keseksaan, dan juga akta kecil apakah, kuasa kecil apakah. So kita nak tengok sejauh mana pihak siasatan menjalankan tugas untuk menyiasat kes ini dengan telus dan bawa ke muka pengadilan. Okey? Tapi kami dapat maklumat, kami ada orang dalam. Saya nak bagi hint, kami ada orang dalam. So, all information kami dapat. Kami tahu si pelaku ni ada di mana sekarang. Kami tahu apa sedang berlaku kepada dia. So, please hati-hati. Okey? Walaupun dia berada di wad gila ke, ataupun disusun untuk berada di wad gila ke, so please, everything is recorded. So zaman hari ni, kita boleh track segala-galanya. Kita boleh track apakah hari ni baru masuk wad gila, ataupun semalam baru dia jumpa doktor gila. So semua kita nak tahu. Sebab istilah gila ni tuan-tuan, istilah yang orang Melayu Islam dah meluat, dah melugai, dah malas, dah benci nak dengar. ayat-ayat orang-orang penguasa ni habis-habis lepas-lepas maki gila, lepas-lepas maki gila. So gila ni tuan-tuan adalah satu bahan untuk melepaskan diri daripada undang-undang. So lepas ni keluar maki lagi, keluar maki lagi. Enough is enough. Enough is enough. Jadi sekali lagi amaran kita berikan dan amaran yang kita berikan dan kita pantau. Kita pantau bagaimana gerak kerja pihak berkuasa dan integriti jangan sekali dipertikaikan. Jangan bagi rakyat pertikai integriti institusi penguatkuasaan. Sebab tuan-tuan, dia ada pula. Dia ada siap Suruhanjaya Integriti Agensi Penguatkuasaan. Kita tahu semuanya. So, banyak channel-channel dan kalau kata kami terpaksa menghadap yang di Pertuan Agong, kami akan terus pergi ke Istana Negara untuk mengadu hal-hal yang menyebabkan ketidakketenteraman dan juga ancaman terhadap agama Islam. Jadi, cukup sekadar itu pada malam ini dan kita minta seluruh negara tolong terus turun buat laporan polis. Biar beribu laporan polis. Biar polis ini terima report berkaitan dengan Tan Chong Ren ini kerana individu ini terlalu melampau. Kita dapat maklumat pula dekat badan dia ada tattoo ni. Ada orang pakai janggut lah, macam-macam lah. So adakah benar tattoo-tattoo ni semua ni melambangkan penghinaan ke ataupun apa? Itu pun nak kena tahu tu. Sebab banyak gerakan-gerakan. Sebab apa tuan-tuan? Gerakan komunisme semakin hari semakin menular. Kena hati-hati. Tuan-tuan, bagaimana negara China pada hari ini menjadi negara komunis? Adakah Karl Marx dia hantar ratusan ribu tentera? Tidak tuan-tuan. Karl Marx tidak menghantar ribuan tentera perang dengan China. Bagaimana? Bagaimana Axis ataupun Parti Komunis Rusia menyebarkan dakwah komunisme kepada negara China hanya dengan 2 buah buku je tuan-tuan. 2 buah buku Karl Marx meletakkan 2 buah buku di perpustakaan negara China. Lepas beberapa tahun seluruh negara China menjadi negara komunis. Sebab tu tuan-tuan, kita kena hati-hati. China Malaysia hidup dengan orang Melayu, Islam, orang Hindu, orang India, orang Kristian aman damai. Bagaimana negara China menjadi negara komunis? Hanya dengan 2 buah buku yang diletakkan di perpustakaan negara China. Sebab itu, kerajaan kena menghalang sebarang bentuk ideologi. Ideologi komunis, kita kena stop. Sebab bahaya kepada ancaman negara. It's a national security. So, wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Takbir! Allah! Takbir! Allah! Takbir! Allah!